6, 1, minus 7, 9, minus 8, 7, minus 3. Answer? 5. Yes. 5, 3, minus 7, 8, minus 9, 6, minus 5. 1. Yes, good job. 3, minus 2, 8, minus 6, minus 2, 7, minus 8. 6. Do it again. 3, minus 2, 8, minus 6, minus 2, 7, minus 8. 0. 0. 5, 4, minus 6, 5, minus 8, 7, minus 2. 5. Yes, good job. 8, minus 6, 7, minus 4, minus 5, 9, minus 7. 8. No. 2. Yes, 2. 3, minus 1, 6, 1, minus 9, 7, minus 6. 1. Yes, good job. Next. 20, 25, 3. Answer? 48. Yes, good job. 95 minus 25. Answer? 85. No. 95 minus 25. 70. Yes. Okay. 45. 50. 4. 99. 99. Yes. 77 minus 22, 33. 88. Yes, good job. 66 minus 11, 44. 99. Good job. 88 minus 33. 22. Answer? 77. Yes, good job. 40. 4. 50. Minus 4. 90. Good job. Okay, and the last one. 30. Minus 20, 85. 95. Good job.